Baik, terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Kembali bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk perkembangan cuaca yang terkini. Dimulakan laporan cuaca pada pagi ini dengan melihat pada paparan imej carta angin, mana pada ketika ini diperhatikan keadaan angin di rantau negara kini masih lagi bertiup dari arah barat daya dengan kelajuan yang masih lagi agak kencang. Dan juga ketinggian ombak masih lagi boleh mencecah sehingga 4.5 meter. Oleh itu, kawasan perairan yang ditandakan dengan warna kuning dan juga jingga ini masih lagi berbahaya untuk semua aktiviti perkapalan dan pantai, termasuklah menangkap ikan, perkhidmatan feri, bot-bot kecil, rekreasi laut dan juga sukan laut sekurang-kurangnya sehingga ke hari esok 19 Ogos 2018. Baik, seterusnya untuk melihat keadaan cuaca pula, kita beralih ke paparan imej gema radar. Menerusi paparan imej gema radar yang terkini, diperhatikan ketika ini hujan di satu dua tempat sedang berlaku di sekitar negeri Kedah dan juga Kelantan, serta hujan di satu dua tempat juga kini sedang berlaku di sekitar daerah Kuantan dan juga Pekan negeri Pahang yang dijangka akan bergerak keluar ke kawasan perairan untuk tempoh sedikit masa lagi. Di negeri Sabah dan Sarawak pula, masih lagi tiada hujan dicerap di hampir kesemua bahagian di kedua-dua buah negeri. Walau bagaimanapun, untuk malam nanti, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan hujan di satu dua tempat masih lagi berpotensi untuk berlaku, terutamanya di sekitar bahagian pantai barat dan juga pedalaman negeri Sabah serta bahagian Miri dan juga Limbang negeri Sarawak. Baik, menerusi data pencerapan kami yang terkini, untuk makluman, jarak ketampakan terendah dicerap ketika ini ialah 5 km terutama untuk stesen meteorologi Kuching, diikuti oleh stesen meteorologi Petaling Jaya dan juga stesen meteorologi Setiawan dengan jarak ketampakan 6 km. Buat masa ini, orang ramai masih lagi disarankan untuk tidak melakukan sebarang pembakaran terbuka kerana ianya boleh menyebabkan jerebu dan seterusnya menjejaskan kesihatan anda. Untuk makluman juga, Jabatan Meteorologi Malaysia dengan kerjasama Tentera Udara Diraja Malaysia dan juga Agensi Pengurusan Bencana Malaysia telah melakukan proses pembenihan awan kira-kira petang semalam dan operasi ini dijangka akan berterusan bagi tempoh 2 hari lagi. Dan kawasan sasaran buat masa ini ialah di sekitar utara sehinggalah ke kawasan Lembah Kelang. Dan dalam tempoh masa yang terdekat ini, kawasan terbabit dijangka akan kembali lembap. Baik, sekian info cuaca pada petang ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang malam ini. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atika Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.